Okey bang, kasi okay. Big prawn and clam. Dah macam sendiri ya. Kau tak ada alahan tauge eh? Tak ada. Okey. Okey, sampai sini dah jadi. Lagi? Bro, dah jadi bro. Apa lagi tu? Tunjuk. Tunjuk je. Macam mana aku nak tahu ni dah masak eh? Kena rasa. Keluar bro. Alamak. Okey, time. Belum kena tak sini apa? Kena serve. Wah. Yeah. Assalamualaikum semua. Hari ini jom try kerja saya dan Hans Hamid. Apa khabar? Sihat. Kau kenal dia lah eh, pengacara manja. Siapa tak kenal eh? You dah ready dah? Hari ini you tahu tak apa you nak buat? Ada okay. Dengar hari ini kita nak masak. Betul. You boleh tak masak? I masak okey-okey. Hari ini kita berada di DNS Kitchen ni. Ini store yang sangat viral lah. You kalau tengok dia punya lady boss go viral online ni banyak sangat. Jadi hari ni kita nak belajar cara memasak orang Cina. Oh. You minat tak makan hidangan orang Cina? Okey, Hans kaki makan. Hans suka teruka satu Singapura untuk mencuba hidangan daripada tak kira lah bangsa Cina, India, Melayu. Yang penting halal. Jadi tak ada masalah lah. Mungkin pernah cuba tapi tak pernah cuba prawn ni kan. Tak pernah cuba. Jadi hari ni kita nak try. Kita try kerja dengan dia orang. Kita jadi pekerja bro hari okay, ni. Okey, boleh. You ready atau tidak ni? I ready. Under you, I ready. Boleh tolong kerjasama. Kita sama-sama ya. Okey. Jangan ke mana-mana. Okey, so sekarang kita dengan pemilik-pemilik Diana's Kitchen ni. Actually, both of you you've been husband and wife for how long already? Too long. I know the name is Diana's Kitchen, but who is the boss? She's the boss. Really? Betul eh? Work-wise, yes lah, work-wise. At home, I'm the boss. Macam not sure je. Only work. How does the business started lah? I started at home. Mm-hmm. Because I married him, I cannot eat pork. So, I decided to make a halal version on my own at home. Because very difficult for me to find a halal version. So, if you can't find one, you make one lah. Yeah. And Diana, you know during the pandemic, COVID-19, right? You know a lot of business owners get affected. Yeah. But how you overcome it during that pandemic as a business owner? Wow, honestly, COVID was very bad for F&B business, and we had 4 shops previously, and then after the COVID, we are actually down to 1. Because we realized that the overheads were killing us. So then when we did our financials, we realized that maybe we just scale back to 1 and then till we see how it goes from there. So that's the thing, when COVID hit us, we realized that we needed to pull back a bit. Instead of sinking the entire ship, you know, we throw a few life buoys to keep us afloat. I heard you still do a lot of charity during that time. One thing about being a Muslim is that it teach me how to give. And I always remember this saying is that charity does not make you poorer. So it's something that every time when we come Ramadan, we'll be doing charity. Even though my business was bad, we still give away free bowls. Because we believe that if we give, the guy upstairs will provide for us. Oh, come on. Right. Mm. Inshallah. Okay, now it's time for us to give them our support. Okay? How are we going to do that? We want to learn from you. Kita nak belajar daripada anda berdua. We just want to prove who's better lah today. I and Hans lah. Okay. Okay. So, Okay, boleh? Boleh. Let's go. Okay, tuan, kita dah masuk kerja ni. Okay. So apa kita dah kena buat? Ha, jadi pertama tu kita letak mi. Jadi kita ambil mi agak-agak satu genggam lah. Genggam eh? Ni untuk satu orang makan? Untuk satu orang. Untuk okay, satu banyak genggam. Banyak juga ni. Ya, satu genggam. Macam ni kan. Tapi tengoklah kalau genggam besar tu kita kurangkan lah. Ikut genggam orang. Semua lah macam ni. Okey. Lepas tu sayur. Sayur pun satu genggam ah. Sayur agak-agak je lah. Bukan satu genggam, agak banyak tu. Ni yang cerak. Dia punya agak-agak tak tahu. Okey. Begitu. Gitu aje buat macam sukulah. Okay. Sayur. Okey. So mi dia dah siap. Okey bang, kita nak belajar lagi satu. Okay. Lepas tu kita nak start lah. Okey. I heard before takes a lot of effort and skill to do it, correct? Yes. Okay. Correct. So what happens is that if you overcook a mee pok, it will be kembang. If you don't cook it well, it will be hard. Okay. So there is a fine line between perfect and either too soft or too hard lah. Okay, come. Okay. So you just put it in. Okay. Oh, tu yang chopstick yang panjang ni cakap tadi tu. Yeah, so you do this. Okay, and then we have the sauce. So we put the sauce here like that. And then the secret of making very nice Chinese mee pok, right, is the vinegar. You sometimes you need the vinegar. So you prepare yourself, huh?
It's not bought from anywhere else. No lah, vinegar you can store any, bought. Oh, yes. Okay. To just stir for a while, then we put a bit of soup. Okay. So after you're done, it's about time ready. Okay. What you do? Oh, masuk kol. Yeah. Like that. Ah. Sekejap je. Dia macam you just soak in for a while. Nampak macam I'm putting the big prawn and fish cake. Okay, fish cake. Okay. Fish cake masuk. This is dry, right? So we have a side of soup. Okay. And then baru nampak lengkap ni. That's it. This is done. That's it. Okay bro, betul tak? Rasa-rasa macam boleh lah, tak ada masalah. Okay, jadi pakai apron dulu apron dulu. Eh, confident lah. Okay, nampaknya dia macam dah bersedia. Dah macam, awak sendiri mak. Tengok dia sing dia punya glove tu. Style dulu. Awak sendiri, style mesti ada. Salam pun tak apa. Okay, siap. Okay bro, aku nak order boleh tak? Carry on. Okay, I want mee pork with big prawn bro. Big pork, big prawn eh. Okay, mee pork eh. Betul-betul bro, aku nak yang sedapnya bro. Okay. Tengok dia ambil genggam tu betul tak? Okey tak? Sikit je mak. Tangan besar. Okay, bro, besar bro. Okey eh, jap. Okey, sayur. Sayur. Okey, sayur. Tauge. Bang, you makan tauge mak eh? Boleh, boleh. Tauge, okey. Tauge saya makan. Okey, tauge sikit. Okey, dia ingat sih. Wah. Bagus. Sing sikit lah. Angkat ni dulu. Okey. Masukkan. Masukkan. Macam mana? Sofa macam mana bang? Betul tak? Sofa okey. Sofa okey. Sofa okey. Style lebih. Okey, style. Style dia ada. Dia ada style lah. Saya rasa dia ada. Okey. No. Bro. Macam mana letak mana? Sini. Alamak bro. Dah terkeluar bro. Alamak. Habis. Alamak. Macam mana? Tak boleh. Pandai bro. Tapi kalau nak tak continue boleh lah. Yang penting sedap. No, the meat. The meat terkeluar. Came out from the thing. Okay. Yang penting sedap. Bro, kau cakap kau dah biasa buat bro. Tak, yang penting sedap. Okay, cili. Dia taruh cili. Pedas. Kasih pedas. Tak apa. Aku tak makan pedas sebenarnya. Okay. Ni ada. Ni lain lah. Okay. Bang, saya rasa dia punya mie dia dah masak sangat. Angkat dulu. Sat. Nampak. One time. Okey, bawa. Tu. Satu benda lupa tu. Benda? Mana tu? Dekat mangkuk. Sikitlah. Sat, dua tangan. Okey. Ni. Apa? Star 100 makar. Style ada. Kilat ni kilat tadi dia lawa dah. Bagus ah. Okey. Kita tengok next one. Prawn. Okey. Patut dia nak kena gaul ni. Okey. Itu dia. Kita belajar. Bombastic. Bagus bro. Okey. Sampai ni dah jadi bro. Dah jadi bro. Apa lagi tu? Sejuki. Sejuki je. Mi. Nak kena buat apa? Mi. Tengok style bro. Style bro. Okey ni Okay, nanti saya minta tak tahu macam mana. Okay. Not bad lah. Dia ni warna dah bagus ni. Okay. All good. Oh, jauh. Sampai bengkok kaki. Okay. Susah juga nak ingat buat benda ni. Okay. Wah, cantik. Wah, pemurah nampak? Yes. Bukan. Lebih sikit bang Lebih sikit. Thank you. Terima kasih. Mi dah kurang. Mi kurang kasi sup lebih. Okey. Wah. Yeah. Power bro. Okey, kau nak order apa? Okey bang, kasi big prawn and clam. The noodle gunakan mi pork boleh? Boleh. Kau nak apa pun boleh. Okey. So sekarang dia cakap apa tau? Dia agak setengah je. Tengok. Betul tak? Tengok. Okey. Dah salah. Okey, ni betul. Aku rasa betul. Okey, tengok. Aku kasi kau lebih sikit. Kau tak ada alahan tauge, eh? Tak ada. Okey, so sekarang kita masukkan dulu kat sana. Bismillah, ya Allah. Okey. Bismillah.
Ni salah dia, ya? Salah salah. Masuk. Tak ada, betul bro. Betul bro. Tengok. Kau tengok. Ah, gaul dulu bro. Anti clockwise ah, eh. Tara tu. Janji jangan tumpah. Cili, cili bro. Cili bro. Okey. Ini eh. Bismillah. Tengok. Okay, kau skor lebih ah. Kau nak bayar aku lebih kan? Pedas sikit eh. Pedas sikit eh. Kau boleh makan tahan eh. Satu. Okay. Ni lebih sikit, ni lebih sikit. Dua, lebih sikit. Biar betul. Okey. Eh, mana benda ni? Oh. Okey, kita taruh kuas sikit. Sikit je bro. Tengok dia. Betul tak? Dah kembang lah ni eh. Ini kira dah okey lah. Aku rasa dah okey lah. Sebenarnya saya tak tahu, tapi saya agak je. Alah, jangan bilang lain kali. Susah. Yeah. Apa ni? Raja ni. Okey, kita kacau dulu. Tengok, tengok, kacau, tengok, kacau tengok, sampai, tengok. Sampai tumpah-tumpah. Macam macam Leonardo da Vinci tengok macam ni. Artistik betul. Okey, sekarang kau nak apa tadi? Udang. Udang. Udang tiga. Clam jangan lupa okay. Mai clam eh. Clam, clam. Okey, clam. Salah ambil tangan ah. Satu, dua, tiga. Mak kau panasnya. Aku kasih kau lebih sikit ni. Fish cake saya suka bang. Fish cake kau suka eh? Okey. So kita kasih panaskan ni dulu. Macam mana aku nak tahu ni dah masak eh? Kena rasa. Okey, tengok, tengok. Bismillah. Sofa sungguh eh? Macam tak confident memang. Ha? Okay. Tak, aku gabra benda ni. Okey, so angkut sekarang dia mangkuk dia. Okey. Okey lah eh. Boleh eh. Okey eh. Puh, macam mana orang tahan masak ni satu hari eh? Tengok, tengok. Are you ready bro? This is your clam. Oh. Baru kita letak sup. Tengok step dia, step dia dah habis. Macam happy pula nak habis. Dah 8 minit lah bang. Ha? Eh, biar betul berapa? Eh, dah 4 minit. Ya Allah. Okey, time. Belum kena tak sini apa? Oh. Kena serve. Done. Yes. Alright. Berapa? Okey. Alamak, aku berapa. Lampak dia lagi cepat dah. Okey, so it's time to judge. Siapa yang kira menanglah. Menanglah. Okey, pada pandangan saya, okey untuk Hans, dia style dia bagus. 10-10 lah, style lebih. Sok be bukalah. Okey. Saya akui, itu saya akui. Ya. Tu. Kalau untuk Abang Sujimi pula dia macam relax, slow and steady. Tapi itu bagus untuk bisnes ke tidak, slow and steady? Tak ada. Itu bagus dia, kan kita boleh compare dia punya quality lah kan, pasal teliti. Oh, dengar tu. Okay. Pada saya, dua-dua bagus. Cuma dia punya rasa lah, media macam mana. Itu saya bagi Diana lah yang judge. So for the taste wise, I will veer towards Hans because I think it's perfectly cooked. Okay. The flavors are just right. Noodles are coated with the sauce perfectly. I thoroughly enjoyed that bowl of noodles. Reminded me of my childhood, so good job. Oh. Wow. Macam mana Hans? You dah menang ni hari ni. Apa ucapan you? Ucapan macam menang pesta perdana gitu. Tak lah. Saya rasa ini satu pengalaman yang baru lah for me. Pasal tak pernah masak kat hawker punya konsep macam ni. Good experience. And I rasa dah bila nak retire, dah tahu apa nak buat lah. Nampak. Bagus. Anyway, congrats kepada Diana's Kitchen. Sekarang kita nak rasa. Yes. Go ahead, okay. Man. That's mine. Okay, diorang suruh kita letak demi sup sikit. Pasal apa? Kita recording lama tadi. Bismillah. Okey lah, not bad. Oh, cili dia bagus lah. Yeah. Okey, this pedas sikit. Oh, wow. Pasal apa, saya tak biasa pedas. Tapi this is a very nice combination. Soup dia pun, mesti try soup dia. The soup, dia tak masin. Dia just nice. Ada manis-manis sikit. Dia tak? Yeah? Power. You can taste the prawn taste, eh? Betul. Ini susah you nak order online tak boleh. Okay, you mesti order kat sini, betul tak? Betul, fresh. Okay guys, terima kasih kerana tonton. Hans, terima kasih kerana ikut saya hari ini. Terima kasih Jimmy sebab jemput saya. Yeah. I really enjoy our session. Yeah. Okay guys, like and share, okay? Jemput tengok. Silakan.